siyensya po niya pa hamster. Ito kuching pigigigit. Mati, sudah anak niya masih menyusu. Uli kasih hidup kini. Mau nangis tuh. Oh. So, kucing pigi gigit batu apa mama dia. Pandai deh jaga anak dia. Luka ba kepala dia na. Suka bisa bangun pagi-pagi tadi tidak bergoyang dia punya mama. Anak dia masih menyusu. Sian nih anak dia semua hidup 9 ekor. Pandai dia jaga anak dia dah. Mati gadis si Cicit. Cicit, bangun Cicit, anakku kecil lagi. Cicit, bangun. Sian, Cicit. Cicit, saya tengok mata dia kan ada air mata. Nah. Sian gak Cicit, nah, licak lagi. Mungkin semalam tuh kucing pergi gigit. Duba. Sian. Sian lah anak dia nih.